Kenapa tak tidur lagi, ha? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey guys, selamat datang ke channel kami Duan Wet Production. Hari tu kami ingin berkongsi cerita-cerita seram baru yang seperti yang kami janjikan pada minggu lepas. Kami akan cuba untuk sharekan cerita-cerita seram dalam setiap minggu sehingga kami ada kelapangan dan kami dapat juga kumpul-kumpul cerita yang bagus untuk di-share. Tapi setakat tu alhamdulillah kami dapat feedback yang bagus daripada rakan-rakan yang ingin berkongsi cerita seram yang pernah berlaku pada hadanya. Cerita misteri seram pernah berlaku pada hadanya. Jadi ialah feedback yang kami dapat, terbaik yang kami dapat, alhamdulillah. Sungguh pun kata orang, kita lagi bermula untuk berbicara mengenai cerita-cerita seram, tapi kita dapat feedback yang bagus. InsyaAllah kita akan kembangkan lagi channel tu lah untuk mengolah cerita seram yang lebih bagus lagi daripada segi konten-konten yang sedia ada lah. Okey, hari ni kita di Kampung Selalang. Kali tu pun si jauh juga daripada simpang Selalang yang untuk sampai ke kawasan yang kami cerita tu. Kawasannya adalah Bukit Semangkoi. Bukit Semangkoi berada di bahagian Serikeh. Sia dah tempat rekreasi lah. Tempat rekreasi. Kini tu perubahan jalan di Sia dah ada untuk Puan Borneo dan jalan lama. Jalan lama ya agak kecil dan Puan Borneo adalah jalan baru. Okey. Apa yang kami nak ceritakan di situ, pengalaman tu di-share oleh rakan FB kami bernama Bahirin Haslinda yang berasal daripada Kabong. Apa yang berlaku padanya, pengalaman yang temui di area yang nang bagi kami nang agak keras lah. Agak keras. Sebelum kami masukkan cerita pergi ke cerita yang pada tuan yang punya kami balik kerja nang pulang di Siajak selalunya. Kalau dulu main motosikal. Mun petang hari area memang agak sunyi, malam lebih lagi sunyi. Sebenarnya banyak pengalaman seram yang berlaku di orang selalu melimpas ya. Jadi kami pernah sekali, tapi kami mesti pastilah benda yang seram kasi seram lah. Tapi kami pernah sekali pulang petang hari waktu maghrib, hari-hari lelo tu orang. Hari dah nak matahari nak turun. Waktu naik selepas daripada Bukit Semangkoi dan sebelahnya Bukit Kayu Malam. Semangkoi dengan Bukit Kayu Malam adalah bersebelahan, si jauh sebenarnya. Di Bukit Kayu Malam ya kami ada nemu seekor rabbit renap bermain tepi jalan. Yang kami tahu kawasan dia adalah bukan kawasan perumahan orang, cuma kawasan rekreasi je ada. Allahualam lah, mungkin ada rumah orang lagi, tapi setahu kami nang saya ada rumah orang. Benda yang agak muskil, agak yang kami mikir sampai kena itu apa sebenarnya. Kata orang Allahualam lah. Ya, benda rabbit tu mewakili makhluk halus yang ada di kawasannya. Kami teruskan cerita ya, pengalamannya. Pengalaman tu ya berlaku sewaktunya balik kerja di Sibo. Kerja di Sibo dalam masa seminggu. Untuk hari weekend Jumaat nya nak balik, nya nak main, nya nak rehat di rumahnya di Kabong, orang tuanya mungkin lah. Jadi setiap hari ya pada setiap hujung minggu nya akan bola perjalanannya daripada Sibo ke Kabong. Untuk pengetahuan, boleh pakai Selalang dan boleh pakai Semangkoi. Semangkoi kita masuk ke Simpang Roban, Selalang kita terus pakai Simpang Salang. Tapi kami mungkin faham sebabnya perempuan dan ada anak lagi, nak pulang lagi waktu petang-petang hari. Mungkin jalan Selalang bukan option baginya lah sebab usia terlalu sunyi juga dan jalan sempit sikit, bukan highway, jalan masuk kecil je lah, jalan kata orang, jalan option untuk daripada
selain pada jalan besar. Jadinya optionnya adalah pasal pakai jalan besar, jalan semangkoi. Di sia mungkin keadaan kereta banyak lagi apa-apa berlaku, kan kita minta lah kereta rosak apa semua, kita senang nak nunggah orang. Mungkin di jalan selalangnya kebanyakan kebun orang dan rumah-rumah orang agak jauh tepi jalan. Jadi optionnya dia pilih jalan besar. Okey. Cerita tu sebenarnya dah tulis dalam kami pun komen di AB, tapi kami minta izin kami nak ceritakan di dalam kami pun channel tu nya setuju. Jadi musik sama cerita kami dengannya ya, mungkin ada penambahan sikit untuk kami. Jadi untuk mencantikkan cerita kannya lagi, dan tapi si melarikannya daripada cerita asalnya. Kami tetapkan kekalkan cerita asal daripada orang yang berlaku padanya punya. Okey guys, si mau nak repak panjang lagi cerita yang kami lain dah. Okey, kami ceritakan terus ya. Seperti yang ceritakannya, dah kerja di Sibo lama dah lebih dalam 9 tahun katanya dah. Jadi perkara wajib baginya ataupun perkara yang selalu dilakukannya adalah bila selepas habis kerja setiap minggu dia balik kampung. Jadi jarak kampung dengan Sibo dengan Kabong adalah agak jauh sebenarnya lah, mungkin dalam masa lebih kurang dalam 2 jam lebih ke 3 jam lebih kurang ataupun 2 jam lebih ke perjalanan, sebab jalannya tutup kan bagus silap. Jadi pada suatu hari sebelumnya pulangnya ambil anaknya dulu. Ada 2 orang anak. Seorang umur 9 tahun, seorang 7 tahun yang pun anak lagi, masih kecil anaknya sebenarnya. Jadi biasalah habis kerja pukul 5 pergi ke rumah, kemas barang apa semua, tutup semua, masuk dalam kereta, ngatur ada minyak apa semua. Aku kata orangnya berangkat dalam pukul 7, pukul 6, pukul 7. Mau bagi kami pukul 6, pukul 7, kita orang imagine je. Mau dari pukul 7 dari Sibu datang ke Sike lah. Datang di Sike pukul 8 malam. Pukul 8 malam divingnya daripada Sike pergi ke Kabong, dia boleh datang dalam pukul 9 lalu. Okey lah, mungkin gitu terlalu awal, tapi kena ingat situasinya adalah luar kawasan, bukanlah kawasan bandar. Jalan sunyi, nan jalan seda orang sunyi. Seorang-seorang dengan baby lagi, dengan anaknya ada orang lagi, untuk seorang perempuan yang diving jauh. Bagi kami nya seorang ibu yang berani lah. Siapalah yang untuk tanggungjawabnya kena berani lah untuk menghadapi semua ya. Okey. Selepasnya kemas barang apa semua ya, dalam perjalanan yang menuju ke pulang ke kampung, seperti biasanya memilih untuk melalui jalan pergi ke Semangkoi. Bila sampai di Semangkoi ya, ada rumah ada rumah kedai dan ada RM2 suruh kecil lah, ada RM2 suruh disele di atas bukit dengan suruh kayu di bawah bukit dia. Setelah tu dalam perjalanannya pergi ke Siaya, waktu hari dah malam, waktu maghrib, nyangka waktu ya nang tidak ya nang dah keluar, dah giang dah yalah, tahu je lah mungkin dah keluar. Waktunya diving ya, waktu yang nang petang, nangnya tengah petang tanya madah. Jadi kebetulan tu cerita pendek sebenarnya, tapi kami kan ya sikit lah. Setiba di Semangkoi, waktunya tengah diving, anaknya sebelah boleh negornya, mama tanya madah. Tepi sikit nama tanya madah. Ada baby girl tengah jalan. Tak tahu kan, baby girl, ya Allah, timbang tu. Anak siapa yang jalan tengah jalan pada malam hari nyangka waktu ya tengah jalan. Jadinya tadi terkejutnya dengar anaknya kelakar bunyi tadi. Sedangkan di tangganya depannya saya ada orang, tapi kena ingat hijab mata miak sama dengan hijab mata kita. Hijab mata miak tu adalah lebih dia dapat nangga benda ya terus. Ialah hijab miak. Biak kecil tu, utamanya biak kecil lah. Sebab ya kadang-kadang benda yang suka ngaco adanya. Sebab hijab matanya nampak. Ialah sikit cerita daripada ceritanya ya tadi, yang nemu baby girl biak kecil duduk tengah jalan di laluan yang lalui untuk pulang ya. Tapi saya ada apa-apa. Yang nangga saya ada, cuma anaknya jangan negur. Okey. Kita tamatkan sikit. Okey, ceritanya pendek, kami setengah aja. Kami sambung ke cerita lain pada hari lain yang berlaku padanya.
Tapi cerita tu mungkin agak misteri ataupun mungkin agak biasa je lah. Mungkin kebetulan nemu benda macam ya. Sebab waktunya balik hari pada hari lain ya. Waktunya terlalu berkabus. Nang terlalu tebal yang pun kabus ya. Mungkin nya pagi hari lah nak berangkat nak pulang ataupun macam ni ke. Sebabnya yang berlaku tu nya di kawasan lagi, mungkin masih di kawasan jalan raya besar lah. Di sia. Bila kabus terlalu kuat, lampunya siapa nyuluh untuk ke depan, nya berhenti, nya berhenti tepi jalan, tak beranak berhenti tepi jalan. Selepas ya, anaknya boleh negur, mama. Ada oot dah. Oot, orang tahu kan oot. Pig, babi lah. Babi oot besar dah, taringnya panjang mama, macam taring gajah. Kami rasa mungkin dia babi hutan kali. Kemungkinan je lah sebab kawasan hutan. Tapi kami si pernah juga nemu babi hutan limpas ya. Mun zaman dulu mungkin ada lah. Allahualam. Kemungkinan bila maknya nangga benda ya ada juga sama je seperti berlaku yang nangga pada ada nemu biak perempuan duduk tepi jalan sebenarnya tadi. Tapi bila nangga balik nang benda ya ada, benda yang mungkin dia tadi hijab sebenarnya. Bila Allah bukakan hijab biak panangga ya. Kita orang tua siapa nangga. Ya kelebihan biar, tapi sebab yalah kita kena hati-hati kadang-kadang mun dapat dalam perjalanan baca doa naik kenderaan, bacalah surah apa patut untuk kita nak ya baga kita pun untuk daripada si ganggu benda macam ya. Ya sikit ke ceritanya, ada 3 gig cerita untuk ya. Ceritanya pendek-pendek je lah, tapi kami suka je untuk cerita share pada yang udah baca di IB kami, ialah ceritanya kami ceritakan balik lagi untuk cerita juga. Ada sikit cerita lagi yang last kami nak cerita juga. Okey, tu cerita tu agak seram sikit. Nah, cerita tu kami baca yang pun kami nak terasa benda tu nang si mustahil. Mungkin anaknya dia anugerahkan Allah tadi nang buka hijabnya untuk dapat nangga benda-benda macam ya. Tapi alhamdulillah juga anaknya mungkinnya jenis bukannya lemah semangat, nya si takut, nya boleh nangga ada banyak kelakar benda ya. Benda tu berlaku sama aja pada harinya balik di menuju ke kampungnya di Kabong. Jadi sekali tu dipesan dia bapaknya madah jangan pakai jalan selalang, pakai je kita orang jalan besar. Jadi nya pakai jalan besar lah, mungkin dia tadi lah mungkin jalan salang mungkin dah lewat elak untuk melalui jalan terlalu sunyi jadi pakai jalannya. Okey, dipendekkan ceritanya tadi. Sewaktu keretanya naik pergi ke Bukit Semangkoi ya, dalam perjalanan pada petang hari ya. Anaknya main penjan tengah dah. Anaknya seolah berguru dengan sesuatu yang si nampak benda ya. Jadi maknya masih concentrate diving. Dia masih concentrate diving apa semua. Baby, kena tu madah. Dia madah anaknya. Mama madah. Coba kita kena sikit kata lemaknya madah. Mama, kami dua main dengan monkey madah. Monkey merah mata jadi luar mama madah. Monkey, monyet bermata merah di luar cermin dia, sedangkan kereta berjalan. Imagine tau orang benda ya. Kami cerita pun terseram. Ya Allah. Jadi maknya nasi ada nangga, benda yang nasi nampak di matanya. Yang ada nangga, anaknya yang ada nangga. Anaknya bercerita lagi, mama ada monkey mama, merah matanya. Hanya main dengan kami madah, dengan tu doa ya. Mamanya nang saya ada nangga apa-apa. Jadi dalam perasaan nya takut sikit sekali nya nekan minyak terlalu kuat, nya sedang nya nak pecut apa semua. Mama monkey yang matanya merah, giginya tajam mama. Ya Allah. Ya habis. Jadi maknya terpaksa mulanya pun cool sebabnya si mak nak takutkan anaknya nya mak semua nego apa semua. Jadi nyambak relax je diving. Dalam hatinya nya baca apa-apa surah yang nya dapat baca.
untuk apa nama teh, halukan tidaknya pada gangguan iblis ataupun setan ataupun hantu di kawasannya. Penunggu di buku semangkoi ada. Jadi nya bacalah benda ya, walaupun dia kena madah, kami baca ya tunggal langgang ya bang, betul. Memang pun selalunya kita bila dalam situasi ya, memang kita agak macam nervous dan kita si terkeluar kadang nak dibaca kita. Halunya Halu anak selepasnya habis baca tadi. Selepasnya habis baca ya, anaknya madah ma tengoklah. Mangki dah terbang ke lain dah. Selepasnya baca surah-surah yang baca tadi, seolah benda-benda halus yang ngaco ya. Benda yang pandai lagi dan terbang ke lain. Aduh, kami nak cerita pun seram. Aduh, ya Allah ya Tuhanku. Jadi bila dia terlepas turun daripada Bukit Semangkoi ya, sengaja nanya anaknya, hanya dah rasa keadaannya dah reda dan rasa keadaannya siap ada apa-apa lagi. Baby, Mangki masih ikut kita kah, katanya Madah. Saya dah lah mama, nya dah takut, nya dah terbang naik atas bukit nun nya dah. Allah ya Allah, kau tunggu. Aduh, habis pun seram nak cerita. Ya Allah ya. Siapa dia imagine kan benda ya. Sebab semangkoi ya, sewaktunya belum dipotong dulu, bukitnya belum dipotong, sialah kawasan kerap kemalangan, banyak jiwa dah dimakan sia. Kami pun ada pengalaman pernah nangga kereta yang putus dua kereta sia, dan keadaan mayat kami si sampai hati nak bercerita benda ya. Terlalu banyak elak jiwa yang diambil. Selepas Bukit Semangkoi dipotong sikit, keadaannya agak kurang. Kini tu bila Bukit Semangkoi dah rendah. Dulu Bukit Semangkoi tinggi sebenarnya, memang terlalu tinggi Bukit Semangkoi ya. Rasa-rasa kami dalam area daripada Serikir ke Seratok, ke Kabong, menuju ke kawasan sia, waktu ya Semangkoi nang bukit yang paling tinggi dan kawasan yang kerap kemalangan. Jadi si mustahil pada bagi kita lah benda yang nang berlaku, sebab mungkin ada penunggu yang nunggu di sia. Ya, sentiasa kata orang nunggu mangsanya yang lemah semangat untuk diracau. Tapi alhamdulillah lah tidak beranak tu wani. Kami doakan bunyi lagi masih ada dalam perjalanan pulang Kuit ke Risalang, dari Sibu ke Kabong. Baik dah dalam perjalanannya. Baca doa banyak-banyak, baca doa naik kenderaan apa semua. Okey guys. Ialah cerita kami share itu tentang gangguan penunggu di Bukit Semangkoi. InsyaAllah kita akan temu lagi dengan cerita-cerita yang lain. Waktu itu kami akan cuba untuk penuhi permintaan ataupun kemampuan kami untuk membuat cerita seram dalam masa seminggu sekali. Okay guys, wacalo dulu guys. Bye.